Hai, Assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel Fakir Aziz. So, untuk video kali ini kita akan main satu game yang bertajuk DVHS Paradise. Game ni macam biasa aku jumpa dekat website H.I.O. So aku terus dahulu. Tapi rating ni dengan situ game ni dah lama dah. Cuma baru aku nak main. So let's go, kita main. Let's go. Alright, terus kita start. Oh, kita penjaga kedai ke apa ni? Ini cantik. Oh, ni boleh zoom. Oh, cantik guys, dia punya grafik. Memang cantik eh, tak boleh shift lah. Oh, boleh lari. Oh, kita kerja ni. Alright, so ni tekan E. Start the shift, press Y to answer yes. Y lah. Yes kan. Dah start dah muka tu. Ni kena buat apa? Oh, touch dia ke? E. Hi robot, I hope you are well. I hate this damn evil, but I'm recovering. Oh, the demand guys. Remember to start your shift buttoning on the computer. If left a good movie for you to watch when you finish your work. By the way, I heard that the rate of artivus increase a lot in the city and much more at night time. Pay attention to what each customer is doing. If you see one leaving without paying, run to stop him. Be very careful. Alright, so manager dah suruh kita ni lah. Aku ada dengar tadi ada orang datang je. Nak check. Mana lah? Ada orang ke? Oh, tu tu. Kasi ni. Akak nak beli apa kak? Akak nak beli apa? Kak mana kak? Kak nak beli apa kak? Oh, aku nak beli ni apa? VHS dia punya apa ni, dia tape. Sekejap kak, sekejap. Ya kak. Customer, hello, I'm taking this movie for one day. It's $2 right? Yes. Hello, yes. Well, I'm new in this city, you know. It's pretty bad. If heard there are a lot of crime. Oh, ada yang sesuatu yang memulakan tu? Yes, be careful. Did you move here or are you on vacation? Dia duduk sini ke dia bercuti? I'm moving here with my husband. Oh, dia pindah sini. We hope everything goes well. Okay. Oh, I understand. Well, I have to go. Good night. Okay. Goodbye. Good luck and take care. Okay, kak. Kak, tunggu kak. Saya duduk sorang-sorang di sini kak. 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 Kak gelak sangat kak. Oh, akak hilang. Ni akak lain kak. Ni akak ke abang? Sekejap abang, abang. Saya masuk tu. Abang ni. Ni abang ni kat sini. Mak, nak beli apa? Ni buku ke? Apa nak beli buku lah. Tak boleh bang. Saya tengok dalam bilik staff ni kejap bang. Ni apa ni? Tablet ke? Tak boleh kan. Dengan cerita kita akan dapat boleh tengok movie free. Oh, sekejap. Ya bang? Hi, I'm taking this movie with me for 2 days. How much I have to pay? Berapa lah kita kena bayar? Hi, it's $3. You will love this movie. It is one of my movie. Oh, dia tak. Kita punya favorite movie. Sorry guys, aku semua sikit. Okay, here you go. I don't have time to check. The street is very dangerous at night. Bye. Ni betul. Agak bahaya. Yang abang ni pun kata bahaya. Abang tak bawa torchlight bang. Tengok kat kedai belakang ni ada apa. Cerita pula aku. Dah gelap kan. Terkejut aku. Kejut apa benda lagi. Ya abang tu. Alright abang, selamat datang. Hai abang, senyum semacam abang. Abang ambil apa? Asyik. VHS. Okay bang. Hello friend, I want to buy this movie. It's $20. Excellent, finally. Finally what? I have finally reached 100 movie pictures. I love collecting this one. This one, dia ni jenis collector pula ni.
Do you even watch the movies? No, I don't see them. I buy them just to decorate my house. Dia beli saja, guys. Dia beli saja. Apa benda tu tak tengok pun. Okay, are you going to pay or what? Ah, yes, take it. Thank you very much. Hey, ramai juga customer ni. Oh, ni ke movie yang kita nak tengok ni. Atau movie apa, guys? Tapi sikit lah, saya semua lah. Okay. Do you want to buy or rent it? I want to buy it. Okay. Okay, it's $20. Okay. Is the money. Okay. I'm surprised you are the only cashier who doesn't look at me with disgust or rejection when he sees that I want to buy a movie like this. Like that lah, betul lah. Sebab dia beli movie yang merapu-rapu. So cashier akan sedia macam pelik dengan dia tau. Sebab apa dia beli movie yang merapu-rapu. So dia kata itu cashier yang pertama tak tak begitu pelik lah gitu. The truth is that I don't give a damn. You can go now. I also I'm sorry but I'm not able to chat with guys on me. I just close the show so now I don't have time. Okay, kita ambil nombor 4. Well, I understand. Bye bye. Okay, bye bye. Pakcik tu pelik-pelik guys. Dia beli movie guys. Tak ada movie lain guys. Sorry, aku semua. Well, my shift is over. Now let's watch the movie that John left me. Apa? Aku tak pasti. Yang ni manager ke apa bagi kat kita. Okay. Close the shop and watch the movie. Okay. Why? Jom tengok movie ni. Movie apa ni guys? Right. What a medical movie I have never seen. I wondered that what John saw in this to recommend it to me. I better go home and die of being here. Betul? Itu dah penat. Oh ni dekat ni ke? Oh kita tengok kat tiga bawah kan TV tadi. TV tadi tu meter ke apa? Oh tu bawah TV. Ni je. Ni kelab tu. Oh ada bilik kat sini dah pasang guys. Way home jom. Balik lah. Okay. Kita balik. Gelap betul, pakai lampu tinggi. Kenapa tak pakai lampu tinggi? Oh my god. Ni siapa tiba-tiba stop sini ni? Astaghfirullahaladzim. Oh dia bas ke? Oh tak. Laju laju laju. On lah, tak ada on ke? Three ending. You arrive homestead safely. Eh? Dah habis ni. Okay guys, so game ni kita dah habis sebenarnya. Game dia macam bagi aku basic je sebenarnya. Dia banyak, dia ada tiga ending. So macam kita kali ni dapat ending ketiga. Dah akan cari lagi dua ending tu dekat video akan datang. Itu for watching this video. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification supaya kalian tak terlepas dengan video-video terbaru daripada aku. Macam mana kalau nak tengok video baru daripada aku, macam mana kalau nak tengok video ni, ending ni yang lain daripada aku. So sebab tu korang kena tekan button like, subscribe dan juga turn on the notification. Okay, so bye bye, see you again in the next video. Bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.